Yes. KPM! Salam sejahtera anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven selaku host anda. Sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP seperti memakai pelitup muka walaupun tak nampak mata saya yang penting tu kena jagalah kebersihan dan juga mengikut SOP. Selain daripada itu, pastikan anda kerap cuci tangan menggunakan kedua-dua sabun dan air dan pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Serta pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah untuk hari ini. Ya, hari ini adalah subjek pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Kita akan fokus kepada tingkatan 4 modul 1. Tetapi sebelum tu, jom kita tengok video profil cikgu bersama kita sekarang adalah Cikgu Kamaria. Selamat sejahtera, Cikgu. Sama sejahtera. Okay, sebelum kita mula, jom kita amalkan SOP, aku. Kita ke meja terlebih dahulu, aku. Okay, jom. Sila. Okay. Okay, baiklah, Cikgu. Uh, boleh tak Cikgu pakai ataupun gunakan hand sanitizer? Jangan pun bahasa kan? saya pun akan buat sama. Okey, macam inilah, cikgu. Kita kena sentiasa, yeah, sentiasa. jaga kebersihan, Ego. Dan jarak seperti yang anda nampak... ...di antara saya dengan cikgu... ...lebih daripada satu meter. 1 Oleh itu, meter. kita bolehlah buka pelitup muka kita, Ego. Silakan. Okey, okay, nampaklah muka-muka cantik kita, kan? <laughs> Baiklah, kepada mereka yang ada di rumah... ...apabila anda buka pelitup muka anda... ...pastikan simpan di tempat yang sama. Jangan tarik di bawah dagu. Jangan letak atas kepala. Eh, jangan. Simpan di dalam bekas khas. Hmm. Seperti saya dengan cikgu... Ha, ...adalah bekas khas. Ha. Yang penting tu jangan letak rata-rata tempat. Okey. Boleh cikgu? Boleh insya-Allah. Okey. Baiklah cikgu. Untuk hari ini sebelum kita mula boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey, assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Cikgu Kamariah binti Tumeran daripada Sekolah Teknik Melaka. Hari ini bersama-sama dengan pelajar untuk menyampaikan subjek pengajian kejuruteraan eh, elektrik dan elektronik. InsyaAllah. Ya, Cikgu. Dan saya nak tanya, Cikgu, untuk hari ini kita akan fokus kepada apa dalam modul satu ini? Okay, modul satu cover? ni sebenarnya adalah latar belakang apa itu uh, pengajian kejuruteraan elektrik elektronik, yeah. konten, yeah. kandungan apa yang pelajar akan belajar dalam modul satu ini, yeah. uh, pekerjaan kerjaya, integriti Ooh. sebagai seorang jurutera. Oh agak menarik ayuh. Insyaallah. Okay, tetapi sebelum tu, Jom kita tengok video pandangan calon-calon yang akan mengambil uh, kertas ataupun subjek ini, Jom. Didik TV. Saya suka pengajian kejuruteraan elektrik dan dronit ini kerana bidang ini mampu memberikan banyak peluang pekerjaan kepada masyarakat di luar sana. Selain itu, saya juga berminat untuk mengambil tahu bagaimana lita itu mengalihkan arus elektrik, membolehkan sebuah lampu itu menyala. Dan saya juga um, berasa bidang ini amat mencabar kerana dia melatih kita untuk berfikir bagaimana untuk menyelesaikan satu masalah. Saya berminat dengan bidang kejuruteraan elektrik dan elektronik kerana saya ingin mengikuti jejak langkah ayah saya iaitu jurutera elektrik. Disebabkan itu, saya ingin mengetahui lebih lanjut tentang ini. Saya juga berminat dengan bidang ini kerana banyak melakukan pengiraan. Contohnya, pengiraan luar rambutan, arus berkalan dan jumlah rintangan. Saya minat tentang pekerjaan yang melibatkan tentang kursus elektrik-elektronik. Saya juga mencipta, saya juga minat untuk mencipta latar uh, baru yang dapat membantu manusia. Uh, dengan mencipta latar baru ini, saya dapat menjual produk saya dan menjamin masa depan saya. Dede TV KPM. Ah, uh, itulah dia pandangan daripada mereka yang akan mengambil subjek ini. Tapi saya nak tanya, Ego, apabila kita uh, apa ni, belajar subjek ini, iaitu uh, pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik ini, memang untuk jadi jurutera saja ataupun memang ada kerjaya uh, lain yang kita boleh ambil apa, ataupun hala tuju kita, Ego? Okey, hala tuju kita memang kita nak uh, uh, menghasilkan jurutera. Yeah. Tapi dalam bidang jurutera ini sangat luas. Yeah. So, jurutera ni dia boleh jadi macam-macam jurutera lah. Yeah. Uh, jurutera boleh juga jadi perunding konsultan oh, tapi ya? juru, bahagian kejuruteraan. Ah ha, begitu. Nak kalau nak jadi businessman pun boleh tapi oh, boleh. bahagian kejuruteraan. Ah ha, begitulah okay, uh -huh. tapi depan tu mesti ada jurutera. Ah iyalah, ha. iyalah. Tapi saya nak tanya Ego lagi satu soalan ya. Ah uh, mungkin kepada mereka yang ada di luar sana mungkin belum ambil lagi uh, subjek ni ataupun mereka yang masih kecil kan. Mm -hmm. Mereka nak tahu sama ada bila dengar jurutera ni macam subjek susah. Betul ke Ego? susah ke senang? Oh itu semua mindset. Yeah. Benda yang kita tak tahu, yeah. kita akan rasa susah. Ah. Tapi kalau kita dah tahu, macam kita nak mula-mula menulis A dulu, ingat tak nak tulis A? bukan main susah kan masa ah. kita sekolah tadika dulu? Ah yeah, ha, tapi bila kita dah pandai sekarang ni tulis A laju je. Ah ha, benda ni sebenarnya mindset saja. Ah. Jurutera ni sangat kata orang mencabar tetapi sangat interesting. Oh, saya akan terangkan okay. dengan lebih lanjut nanti. Okey, sebelum so kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Kamaria untuk subjek pengajian kejuteraan elektrik dan elektronik tingkatan 4 modul 1. Okey Cikgu, sebelum kita okey, lagi sekali saya nak nak sebut bahawa bersama kita juga ada Cikgu Kamaria yang berdiri di sebelah sana. Hai Cikgu. Okey, okay, okay, okey ah Cikgu. Okey tetapi bukan kita berdua sahaja kan cikgu. Kita ya. juga ada tetamu khas yang bersama kami yang berada dalam talian. Jom kita tengok siapakah mereka. Hai semua. Hai. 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 Okey. Saya akan sebutkan nama anda, sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan Naizatul. Assalamualaikum. Nama saya Naizatul Aisyah Zahari kasih. Dan seterusnya, Haikal. Assalamualaikum. Nama saya Haikal Firdaus bin Wankiru Razi. Dan seterusnya, Nur Nor Ainin. Ah, Nur Ainin. Maaf. Nor Ainin. Assalamualaikum. Nama saya Ainin Sofia. Terima kasih. Kita juga ada Nur Iza Hani. Assalamualaikum, nama saya Nur Izzahadi binti Maubarudin. Seterusnya... Oh, ya. Yeah. Silakan. Nama saya Nur Izzahadi binti Maubarudin. Terima kasih. Dan seterusnya? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Wafi bin Nawazni. Dan yang terakhir. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nah, nama saya Azizi Ashraf bin Andriza. Okey, terima kasih. Adakah anda bersedia untuk pengajian kita pada hari ini? Bagilah thumbs up. Sedia. Ah, sedia. Okey, okay, terima kasih. Okey, cikgu silakan cikgu. Okey, Alhamdulillah. Uh, InsyaAllah, pelajar-pelajar semua okey? Okey, pelajar-pelajar di luar sana okay. saya harap pun dapat bersama-sama okay. dengan kami. Okay. Sentiasa cerdas, cerdas dan selamat amalkan SOP yang telah diterangkan oleh the handsome Sean tadi. Oh, Okey, kita terus kepada uh, hari ini kita akan membicarakan tentang uh, pengajian kejuruteraan elektrik elektronik. Uh, apakah kejuruteraan elektrik dan elektronik? So, ini kawan-kawan kita ni dah setahun setengah dia belajar tentang ah. kita ringkaskanlah eh? PKEE -E ini kan? Okey, apa agaknya? Boleh tak kawan-kawan bagi tahu apa dia kejuruteraan elektrik elektronik ni? kejuruteraan elektrik dan elektronik ni merupakan satu proses penghantaran tenaga elektrik ataupun jurutera yang mengendalikan hal ehwal tenaga elektrik. Okey. Jadi kalau kita dengar tadi, kejuruteraan elektrik dan elektronik ni adalah berkaitan dengan tenaga elektrik. Sebenarnya dia ada dua komponen di sini, kejuruteraan elektrik dan kejuruteraan elektronik. Kejuruteraan elektrik sebenarnya dia bercerita tentang cara menghantar tenaga menggunakan elektrik. Manakala kejuruteraan elektronik sebenarnya cara menghantar maklumat melalui elektrik. So sebenarnya dua perkara yang berbeza. Dia macam kembar tapi tak serupa. Ah, dia dalam satu bidang tapi terpecah pula kepada beberapa bidang yang lain. Ah, Jadi ah, boleh eh? Okay. Ha? Boleh? Ya, okay. cukup. cukup. So, tapi sebelum ni saya ada macam saya ingatkan yang uh, elektrik dengan elektronik tu adalah dua bidang di mana elektrik tu uh, lebih kepada apa nama ni dia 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 mengendalikan kerja-kerja yang mempunyai tenaga yang lebih tinggi berbanding dengan elektronik di mana uh, kuasanya ataupun tenaganya adalah kurang betul ke ego ataupun anggapan saya salah ego tenaganya kurang. Ya yeah, ya, yeah. kalau kalau elektrik tu dia alat tenaga elektrik yang lebih besar. Kalau bandingkan dengan elektronik macam benda-benda macam telefon bimbit semua, ala benda yang kecil kan ego. So tenaga elektrik dia lebih rendah. Betul ke macam tu ke? Kan? Oh, tepat sekali. Oh, betullah. Ah, ha, oh, oh, oh. ini okay. Sean yeah. boleh jadi A+ ni. Masuk oh. sekolah teknik kami lah. Ah. Ha jadi cemerlang tu. Ayuh. Jadi kalau kita tengok tadi, yeah. elektrik dia berkaitan dengan tenaga itself. Yeah. The big big power yeah. yang kita hasilkan di uh, stesen penjana lah. Yeah. Kemudian elektronik dia deals dengan benda-benda yang kecil-kecil, litar-litar kecil jadi memerlukan tenaga elektrik yang sedikit. sedikit sebab tu lah. kita boleh gunakan bateri. Ah, ya betul. Gitulah. Ah, okey, eggo. Teruskan Ego. Okey. Jadi kita nak tengok kepentingan tenaga elektrik ni ya. eh. Yeah. Jadi kita tengok sikit uh, video ni. kepada apa alat yang dia gunakan ya. Kita biasa pergi dentis. Kita tengok apa yang dia buat tu. Pagi-pagi orang lelaki perlu shave kan? Ha. Tengok alat ni yang dia gunakan tu. Di dapur nak guna blender. Kesian, adik kita nak main mainan penuh dengan asap vending machine ah macam lori pula bunyinya tu nak guna kredit card perlu isi minyak petrol lah tu agaknya Oh, itu dia lah cikgu. Apa yang saya perasan daripada video tersebut tadi kan, uh, saya rasa penggunaan ataupun alat-alat yang digunakan tu nampak macam mereka menggunakan apa nama ni motor pula. Dan motor tu pun bukannya elektronik, dia menggunakan uh, rasa macam kena tarik supaya motor tu start dan juga menggunakan apa ni bahan api pula eh, ya cikgu. Ya, yeah, betul. Ah, yeah. Ah, jadi kalau kita tengoklah lah uh, apa sangat menyusahkan tu tak John? Ya, yeah, ya. Yeah. Pagi-pagi kita kena tarik semua-semua benda motor ini macam dekat pasar malam. Kalau sekarang ni kita hanya petik Swiss saja betul. Ha ah, nah, itu elektronik apa kita kata elektrik dah moden ni. Ha yeah. kita perlu tenaga elektrik. Malah macam mana pun kita perlu tenaga elektrik tapi how to get that tenaga elektrik. Ah. Ha ini yang pentingnya kejuruteraan yang yeah. membuat inovasi untuk mewujudkan memperbaiki menaik menambah taraf hidup kita supaya memudahkan kehidupan seharian kita. Ya. Yeah. Ha okey jadi uh, pengajian kejuruteraan elektrik elektronik ini saya ingin terangkan dahulu berkaitan dengan format pentaksiran SPM. Sebab yeah. tahun ini dah berubah formatnya. Oh. Untuk tahun-tahun yang sebelumnya, ini adalah untuk tahun-tahun sebelum 2021. Boleh tengok di situ ada tiga kertas. Eh. Tapi untuk bermula daripada tahun ini, SPM kita ini, pentaksiran SPM dan kakak-kakak -kak dan abang kita ini akan mula memulakan format yang baru lah. Oh. So untuk Uh, SPM 2021 daripada tiga kertas kita ada dua kertas sahaja. Yeah. Jadi kertas satu adalah peperiksaan bertulis yang mereka akan duduk dalam dewan yang besar semasa SPM. Kertas dua adalah kerja kursus. Kerja kursus ni di mana pelajar perlu hasilkan satu projek. Ha, kena hantar bersama dengan laporan projek. Yeah. How to go about that project. Yeah. Macam mana mereka mendokumentasi. Macam mana mereka buat research. Ha, semua dalam kerja khusus ni. Jadi kerja khusus ni masa yang panjang kita berilah. Yeah. Pertengahan tingkat tampak sampai naik tingkatan lima. Jadi kalau kertas satu sekarang markahnya ialah 120. Wajarannya 70%. Kertas dua markahnya 100, wajarannya 30%. Ya. So bila kita campurkan dia akan jadi 100 lah. Ah. Dan format kertas satu sekarang ni ada bahagian A dan bahagian B. Bahagian A mengandungi 20 soalan dan bahagian B mengandungi 4 soalan. 24 soalan ini wajib dijawab semua. Okey. Okey. So next uh, kita akan pergi kepada pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik tu sendiri panjang nak sebut ni saya Aha. ringkaskan dengan PKEE PKEE -E. apa okay. yang akan kita belajar kita akan belajar dalam selibus tingkatan 4 modul 1 dunia kejuruteraan elektrik dan elektronik modul 2 penghasilan arus terus arus ulang-alik daripada penuaian tenaga boleh baharu modul 3 sistem bekalan kuasa di mana uh, pelajar akan mereka Uh, ...litar sistem bekalan kuasa ini. Oh. Ha, silibus tingkatan lima, lah. ini yang kita kata elektronik tu, ha. Sistem elektronik analog bergelumang dengan litar-litar... ...yang sangat diskit, sangat kecil itu. Uh, dan modul lima, sistem elektronik digit dan pengawal logik... ...boleh atur cara. PLC ini, singkatannya kita boleh program dan untuk mengawal sistem... Aa, sesuatu. Oh, okay. Contohnya kita nak mengawal rumah kita uh, yeah. ataupun robot untuk buat kerja sesuatu. Yeah. Jadi kita boleh program PLC ini beri arahan kepada robot buat begini, begini tanpa otomatik lah tu. Oh, wow. So kemudian yang terakhir ialah projek akhir yang macam tadi kertas dua tadi tu. Yeah, Aa, ini projek dua nih. Projek kena perlu hantar semasa tingkatan lima lah. Aa. Okay, so kita pergi kepada modul satu, dunia kejuruteraan elektrik dan elektronik. Ada empat subtopik. Boleh tengok apa yang dipaparkan di TV itu. Sebab kita ini ulang kaji saja ini sebenarnya. Kan? Ha -ha. Saya akan pergi dengan laju di situ. Okay. Untuk bidang dan teknologi kejuruteraan elektrik, kita akan membincangkan sub bidang. Jadi bidang ini sangat besar. Yeah. Kita bahagikan dia kepada sub bidang yang uh, yang common ataupun yang besar iaitu yang pertama tentang kuasa. Sub bidang sistem kuasa ini. So apa yang Uh, kita pelajar-pelajar uh, kita yang dah setahun setengah ni belajar ni apa kuasa ni bila kita sebut kuasa apa apa yang tergambar di fikiran awak kuasa bermaksud sistem kuasa bermaksud penghantaran tenaga elektrik penghantaran tenaga elektrik itu dia punya kata orang uh, apa Uh, dia punya asas lah, yeah. uh, tapi dia sebenarnya lebih besar lagi sistem kuasa ni. Uh, dia adalah rangkaian yang menghubungkan stesen jana kuasa kepada pengguna kita. Jadi dia akan merangkumi bahagian penjanaan tenaga elektrik, uh, penghantarannya dan pengagihannya kepada pengguna kita. Pengguna kita ni ada dua kategori, iaitu domestik dan juga industri. Yeah. So the next sub bidang ialah telekomunikasi. Uh, kalau kita cakap telekomunikasi, apa yang kita faham? bidang yang berkaitan tentang penghantaran maklumat. Betul? Senang je kan kita tengok telekom. Kalau orang kata telekom, orang mesti tahu ini mesti pasal calling-calling ni. Ha, ah, yeah. kita nak hantar maklumat apa tu, Chong? Bila calling-calling ni nak hantar maklumat apa? Maklumat... Ada friend ke apa? Ah, ha? kak kak semua lah, Ego. <laughs> <laughs> kita nak hantar maklumat suara kita, betul. Yeah, betul ha, kalau kita bercakap selamat pagi, kita nak orang sana dengar selamat pagi, yeah. bukan keluar lain pula ya selamat pergi keluar Good Morning ah itulah sangat canggih itu ah, ah. ada, ada, ada translation yeah. jadi telekomunikasi ini dia merangkumi sistem audio sistem video komunikasi analog digital semua yang berkaitan dengan penghantaran maklumat kita kena gunakan perkakasan dan perisian yang menggunakan isyarat elektrik dan isyarat gelombang elektromagnet Ha, itu yang kita guna dalam telefon bimbit kita. Tak ada wire, tak ada apa. Tapi kita pakai gelombang elektromagnet. Yeah. Jadi dia berkaitan dengan uh, penghantaran penerimaan maklumat. Okay, the third sub bidang ini ialah instrumentasi. Comes from the word instrumentation. Okay, saya nak tanya Sean. Kalau oh. saya cakap instrumentation, apa dalam kefikiran? Saya rasa saya cubalah ego kalau salah, hmm. jangan marah ego. <laughs> so instrumentasi ini ataupun instrumen ni saya rasa benda-benda yang digunakan untuk bukan menghasilkan tetapi untuk menghantar tenaga ataupun maklumat. Benda kan ha, kita benda kata lah. benda. Ya. ya betul. Memang berkaitan dengan uh, perkakasan dan perisian yang digunakan untuk mengukur, memantau, mengawal operasi sesuatu proses. Ha. Boleh bagi contoh tak kawan kita di sana? Ah ha. Boleh bagi contoh? Contoh instrumentasi ini. contoh instrumentasi ini pembuatan papan litai elektrik. Okey, contohnya kan? Banyaklah kita contoh. tengok, kalau kita tengok yang paling mudah kita nak faham instrumentasi ini, contohnya seperti di hospital. Kita perlu uh, alat untuk uh, apa mesin-mesin yang tertentu, uh, dikelang-kelang di kan? Uh, itu, itu semua tu memerlukan satu sistem kan? Jadi yang keempat ialah sub bidang kawalan. Jadi kawalan ini adalah alat atau satu set alat yang mengurus, mengarah atau mengawal atau tingkah laku sesuatu alat yang lain. Jadi empat bidang ni macam mana kita nak ingat ni? Banyak tu kan? Jadi saya aja student saya buatlah peta minda. Ha. So, apa tadi yang empat bidang tadi? Boleh sebut dengan laju? Saya. Ya. Yeah. Uh, kuasa. Zaya. Aha. Telemetri gasih. Yeah. Ya. Instrumentasi, yeah. kawalan. Betul, pandai. Jadi bila kita buat apa uh, ni bottom minda ni kita boleh susun eh uh, apa itu kuasa apa itu telekomunikasi apa itu instrumentasi dan apa itu kawalan. Oh. Alright. So kita pergi the next one. Uh, ini adalah uh, latar belakang tentang uh, apa ni PKEE -E lah. Uh, so kita tengok revolusi teknologi dari dulu sampai sekarang. Dulu typewriter kita menaipkan. Tu kena tekan kuat sikit tu. Sekarang kita pakai laptop. Tak perlu beri tekanan yang kuat. In fact, pakai scan je macam tu. Ini Sean tak hidup zaman ni kan? Ada juga ego, tapi bukan setua ni lah ego. <laughs> tapi saya juga ada peluang untuk hantar surat lah ego. Sekarang semuanya main WhatsApp je kan? Aa. Telegram dan sebagainya. Ni jam dulu ni. Ha, tengok jam kita sekarang. Huh, tak perlu nak dia, tengok Igo. dah kan. Uh -huh. ha, tengok nombor saja. Kita dah tahu pukul berapa. Ini ha, ni orang perempuan sukalah dapur ni. Saya pun suka Ego. Ya. Yeah. Sebab ada makanan. <laughs> ha, tengok dapur sekarang. Main sentuh-sentuh saja. Boleh set lagi timer. Ni dulu kesian mak ayah kita tak. Uh -huh. Saya masih ada zaman ni saya masih lagi melalui ada Membasuh pakaian adik-beradik saya. Sekarang, tekan aja. Nak jenis basuh macam mana pun boleh. Kan? Ya, betul, itu. Ha. Semua Ooh. kita boleh set. Ha. Sangat interesting betul? Betul, itu. Ha. Jadi, apa kalau kita tengok tadi, cuba kita keluarkan apa bezanya. Kita bandingkan teknologi dahulu dengan teknologi sekarang. Contohnya kereta. Lah. Ha. Boleh jawab, apa perbezaan kereta dulu dengan kereta sekarang? Kalau perbezaan kereta teknologi dulu, kalau kita masuk kereta itu tak pakai seatbelt, dia tak berbunyi. Tapi dengan teknologi sekarang, kalau kita masuk kereta tak pakai seatbelt, dia akan berbunyi. Betul. Jadi apa yang berbunyi itu kita panggil apa? sensor. Sensor. Dulu dia ada sensor, sekarang ada macam-macam sensor bukan sekadar sensor nak pakai sebab. Sensor ya. boleh sense kereta sebelah dan sebagainya kan. Ya. Kamera pula. Ha, kalau kamera ni apa teknologi dulunya eh? Kamera yang berfilm. betul ya, tak? Ha, sekarang macam mana? Kalau sekarang kita pakai kamera digital. Kamera digital dah tak perlu dah kita nak keluarkan apa? Uh, film filem dia kan? Filem tu nak pergi kita ha, nak dulu pergi kita baso, kata kan? nak pergi basuh, basuh yeah. filem lagi ha. tu. Ha, macam mana ha. dengan telefon? Telefon ha, kalau yang teknologi dahulu dia pakai telefon berwayar Berwayar Sekarang? Ha. Kalau teknologi sekarang, dia macam telefon bimbit je. Telefon bimbit saja, telefon bimbit Tak ada wayar. Kalau dulu, bunyi telefon, kita dekat dapur, lagi-lagi -lagi kita nak menjawab, betul? <laughs> ya, betul. Ha, ya. kat sini kita bawa bersama kita telefon bimbit tu, Termasuk dalam kuali pun ada, betul tak? Teknologi-teknologi ha, lain. Cuba beri satu contoh teknologi lain. Perubahan pada peralatan. Hmm, perubahan cepat, cepat. Dia, dia, teknologi dulu dia tanpa inverter. Sekarang dia teknologi inverter. Okey, tanpa inverter sekarang ni ada inverter. Jadi apa? dia Itu inverter ni. Ah ha, nanti jawab soalan tu kemudian. Okey, kita tengok pula ah ha, itu berkaitan dengan inovasi ni tadi mesti ada somebody yang buat, betul tak? Daripada kita basuh cuci kain pakai papan, mesti ada orang fikir. Tak ada cara yang mudah yang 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 ringkas, yang cepat, yang senang kan? Jadi inilah dia uh, terhasilnya apa uh, pentingnya kejuruteraan ni sebab kita boleh menambah baik sesuatu produk ada orang yang memikirkan untuk mereka bentuk. So kalau tak ada kejuruteraan elektrik elektronik ini, kita masih duduk di zaman dahulu. Jadi ini uh, adalah sub topik uh, 1.2 berkaitan dengan kerjaya etika dan integriti jurutera. So kerjaya dan peranan jurutera dalam bidang kejuruteraan elektrik elektronik ini, kita nak kena tahu juga. Kalau orang yang tak minat, kita nak dia jadi minat. So kalau kita kata kerjaya, apa tu kerjaya sebenarnya? ...berkaitan dengan pekerjaan. Pekerjaanlah. Ha, kerja ialah adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang. Kalau dia ada kerja, dia mesti ada peranan, betul? Jadi peranan ini adalah satu bahagian ataupun satu tugas yang dilakukan untuk menjayakan sesuatu. Okey. Jadi uh, kita boleh teruskan lagi dengan uh, tanggungjawab jurutera ni apa ya? Yang ini secara umumnya jurutera memberi keutamaan memenuhi kehendak pengguna membentuk penyelesaian, menambah baik produk, ini mereka ciptalah ni kan. Dan khas untuk seorang jurutera elektrik elektronik, dia bertanggungjawab untuk membuat kajian dan penyelidikan, pembuatan, jaminan dan kawalan kualiti penyenggaraan alat. Penyenggaraan alat nak baik pulih lah. Ha, bukan kita sekadar reka saja, kita kena tahu nak baik boleh dan kita kena tahu juga macam mana nak memasarkan, bagaimana nak memberi latihan kepada uh, orang yang nak gunakan itu. Okay? So, Uh, kita boleh teruskan lagi dengan... Uh, Kak Mah ni nak kerja. Okay, kita tengok di mana. Sangat banyaklah bidang-bidang yang kita boleh ceburi ni. Tempat-tempat kerja kita nak cari, orang kata tak ada kerja. Ada, kita tak pandai cari je. Tengok macam-macam oh, macam tu. tu. Tengok. Ha. Ha. Ini sebahagian saja. Banyak lagi. Okay. So, kita tengok satu persatu. satu. Nah, ini kita ambil uh, empat ataupun lima lah jurutera yang khas ni. Contoh jurutera elektrik kuasa. Tadi kita dah belajar tentang bidang sub bidang kuasa. Ha, yang bekerja di bahagian itu kita panggil jurutera elektrik kuasa. Ini adalah tanggungjawab mereka. Eh, merangkumi bidang penjanaan, penghantaran, mereka mereka bentuk, membangunkan, menguji sistem, peranti dan peralatan elektrik. Okey, tentang jurutera reka bentuk litar bersepadu ni. Ha, ini melibatkan penyelidikan perancangan pembangunan reka bentuk litar bersepadu. Litar bersepadu ni kita tak biasa dengar. Tapi bila saya kata IC, tahu kan? IC integrated oh, circuit. Oh, yeah, ya, yang, ha. yang itu kan? Yang, ha. yang ada Semua itu, dalam yeah. alat kita sekarang ada IC, kan? Ha, yeah. ha. And then, kita ada jurutera kawalan. Melakukan proses otomasi. Sebab semua semua sekarang ni nak otomatik. Kita yeah. dah jadi malas lah. Penat, kan? Eh? Ha, kita nak duduk. Ah, ha, keluar. Ah, ha, tu keluar. Macam tu kan? Ah, ha, ini yang kita pakai. Programmable logic controller ni, otomatik, kan? Eh? so dan the jurutera uh, instrumentasi tadi kita ada sub bidang instrumentasi jadi inilah kerja dia melakukan pengujian kepada litar pratain elektronik dan sebagainya uh, sistem sistem kawalan yang uh, untuk menggerakkan sistem yang lain eh ha nah, ini adalah antara kerja-kerja yang berpotensi untuk diceburi Ooh. banyak kan ini saya takkan semua ni Hmm. Ha, Jutera sistem penjanaan ha, Kalau nak suka jadi itu. perunding eh, Katalah ha. kita dah belajar penat-penat Tak sukalah kerja dekat Kelang ni Kita nak jadi perunding Konsultan boleh? Jurutera perunding ha. Ha, Ini banyak lagi ni Kalau saya nak tulis semua tak cukup ni Berapa TV nanti tak cukup <laughs> okay. Abang nak kerja apa bang? Siapa? Saya cikgu? Ha. Saya lah Kalau saya boleh pilih daripada yang itu ha, uh, Mungkin saya pilih jurutera Penyiaran hari ah, dah tu. saya dah agak. Saya dah agak. Saya dah agak. saya dah pergi situ dah. Ah, ha, macam mana dengan ha, Izzah ni? Awak nak kerja apa agaknya besok? Kalau saya lah. Hmm. Saya nak jadi jurutera rangkaian kuasa. Eh, rangkaian hmm. rangkaian data. Rangkaian data. That's a very good job. Okey. Hmm. Okay. So, boleh pilih lah di situ. Eh? Ah, banyak lah di situ. So, bila ada jurutera, mesti ada satu badan yang mengawal. Takkan suka hati je buat kerja kan? Ha, dia mesti ada peraturan Jadi badan profesional dalam bidang kejuruteraan ini Dikawal eh? Badan ini kita namakan di Malaysia Lembaga Jurutera Malaysia Setiap negara ada ya. Boleh namakan satu lagi contoh? Boleh? Contoh uh, badan profesional Tak kisahlah negara mana? Ah ha, Cepat uh, Contohnya negara Australia ha. Board of Engineers Australia Board of Engineers Australia. Ini pun kalau kita translate dalam bahasa Inggeris adalah Board of Engineers Malaysia. Yeah. Peranan dia mendaftar jurutera, pemeriksa bertauliah, teknologi kejuruteraan dan lain-lain lagi dan yang penting mengawasi kelakuan profesional dan amanah ahli berdata untuk melindungi kepentingan awam. Jadi taklah dia melakukan kerja meronoh saja begitu kan. Cikgu so, saya nak tanya aku, ya, yeah. yang berkaitan -ber -ber pula dengan peranan dia, cikgu. Mm -hmm. Contoh kalau tiada lembaga seperti ini di Malaysia ataupun di mana-mana pun, apa yang akan berlaku? Ya? Ha, kita tanya pada kawan-kawan kita, apa akan berlaku ha. kalau tak ada lembaga jurutera Malaysia? Macam mana? Apa akibatnya? Ha, macam contoh peranan dia kan untuk mendaftar jurutera. Jadi, hmm. Ha, orang tak ada tempat untuk ha, daftarkan diri untuk menjadi seorang jurutera. Ha. So, what happen kalau dia tak berdaftar? Bagus ke tak bagus ni? Kita boleh percaya atau tak? Tak, tak bagus bukannya dia tak bagus mungkin dia jurutera yang bagus tapi bila tidak didaftarkan dia macam tak ada lesenlah ah jadi kita pun nak guna dia tak percaya tak ah jadi penting ni ah boleh tak menjawab tak soalan tu Syah Menjawab, Ego. sekarang saya faham yeah alright so macam mana nak jadi jurutera profesional you all semua akan menuduki perlesenan SPM daripada SPM agak nak pergi mana nak pergi mana ai nak pergi mana apa dia Nah, gimana? Asasi. asasi. Sebenarnya boleh pergi pengajian asasi, pergi matrikulasi sains, yeah. pergi matrikulasi technical, ada pilihan di situ. Selepas tu? Selepas sarjana dah lulus. apa dia? Sarjana muda. Sarjana muda, kita akan muat lah. Ah, sarjana muda kejuruteraan. Dan selepas mendapat ijazah Bachelor of engineering ni, kita boleh sebenarnya terus Uh, sama ada kita nak melanjutkan pelajaran pergi ke sejana kejuruteraan buat master dan sebagainya a uh, dan daripada situ kita dah boleh dapat uh, boleh memohon lesen uh, lesen untuk menjadi jurutera profesional dengan lembaga kejuruteraan Malaysia ni tapi perlu ada pengalamanlah ah, dan ya. ada exam so biasa dengar tak ada IR ah. uh, ada PENGR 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 ni uh, jarang kita dengar tapi sebenarnya dia ya sama je bezanya lah. apa IR kita letak di depan nama P ini ni kita letak di belakang nama. Oh. Ha, maksud dia apa? Juga, ya. Maksudnya dia berkelayakan, telah didaftarkan, telah melalui peperiksaan. Maknanya dia dah ada kualifikasi sebagai jurutera profesional. Ah. So P engineering ni adalah professional engineer. Ah, ha. okey, baik baik. Okay. Sebelum so, kita teruskan cikgu, apa kata kita rehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 untuk subjek Pengajian Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik tingkatan 4 modul 1. Okey Cikgu silakan. Okey. Ada soalan? Berkaitan dengan jelas tak? Macam mana nak jadi uh, jurutera profesional ni? Cikgu. Ah yes. yes. Cikgu saya nak tanya. Ha, cepat sikit. Uh, kalau kita tak sambung matriks dengan asasi, uh, kita boleh sambung dekat mana? Okey, ada, kita boleh pergi diploma. Buat diploma dulu. Ha lepas buat diploma kita boleh sambung ke sarjana muda. So jangan susah hati. Kalau tak boleh masuk matriks, kita boleh buat diploma dulu. Okey, boleh? So next mm. eh, kita akan okay. pergi dengan laju. Ah ha, bila ada jurutera ni kita ada kod tata kelakuan. Ini adalah kod tata kelakuan ada lima kod tata kelakuan eh berkaitan dengan seorang jurutera ini. Dia mereka mesti mematuhi Uh, lima kod tata kelakuan ini. Kalau mereka tak patuhi kod tata kelakuan ini, akan memberi kesan lah, eh? kesan dari aspek apa tu? Bukan kepada diri dia saja, yeah. bukan kepada pengguna, tetapi boleh menyebabkan kesan kepada keseluruhan sistem sosial kita, sistem uh, sosial, ha tu, sosial kita, and then kesan kepada ekonomi kita, kesan kepada alam sekitar kita. Macam mana dia boleh memberi kesan ini? Nanti kita akan kupas dalam soalan lah, uh, cara nak menjawab soalan. Jadi untuk mengatasi isu berkaitan etika dan integriti di tempat kerja ni, integriti di tempat kerja ni, uh, majikan perlu menubuhkan satu unit etika dan integriti untuk memantau kemudian untuk uh, menyiasat dan melaporkan kalau ada sebarang aduan. Uh, ini macam tak jadi ni ah. Ya? Uh, bateri habis ke apa ni? Okay. Ah itu dia. Ah. Uh. Alright. Ha, jadinya sekarang ni ha, datanglah kepada uji minda. Oh. Saya nak tunjuk contoh soalan bahagian A dengan bahagian B tadi. Okey, okay, kita try eh, Bahagian B ni bahagian A dulu. Bahagian A ni sebenarnya soalan dia memerlukan jawapan yang pendek-pendek saja. Ha, dan soalan taklah begitu sukar. Lebih kepada ha, memory test sebenarnya. Okey, siapa nak jawab soalan ni? Apakah sub bidang kejutaan elektrik dan elektronik? Okey, pantas. Saya. Saya ha. saya. Kuasa, kawalan, instrumentasi kuasa kawalan instrumentasi. Betul ke tu? Orang lain betul ke tu? Salah. Ah, kenapa oh. salah? Sebab dekat situ dia nak selain kuasa. Ha, baca soalan. Lengkapkan raja satu dengan menyatakan jenis sub bidang kejurutan elektrik dan elektronik selain sub bidang kuasa. Kadang-kadang soalan ni bila kita tak baca sampai habis, kita akan terperangkap. Dia tak nak kita ada empat sub bidang tadi, betul? Tapi dia kata selain daripada sub bidang jadi markah tak penuh lah. Jadi kawan kita tadi jawab markah dia dapat dua daripada tiga. Sepatutnya dia jawab telekomunikasi, eh, komunikasi, teknik dan kawalan. Okey, ini soalan yang kedua. Ha, ini siapa nak jawab ni? Perbandingan teknologi dahulu dengan teknologi kini. Okey, dia dah beri satu saya, contoh. Saya, okay, saya. Teruskan. Jam uh, tu. Kalau teknologi dulu jam tu dia uh, analog. Nah, ha, ini kita panggil analog lah bila ada dial macam tu. Okey, next. Bila Karena dia sekarang uh, dia digital. Digital sebab dia keluar saja uh, nombor tu kan. Ya. Okay, yang ini ni, yang ketiga ni. Siapa boleh jawab tu? Itu gambar apa tu? Gambar ekon. Ah, uh, okey, ekon. Air aircon dulu dengan aircon sekarang macam mana? Aircon dulu tak ada inverter. Uh, kalau aircon sekarang ada inverter. Ada inverter. Kenapa bagus ni inverter ni? Kalau inverter dia boleh mengatur kelajuan motor compressor aircon. Nah. Kalau tak ada inverter, a motor tu akan bergerak dalam kadar maksimum ataupun dia akan stop. Okey, jadi dia akan membazir tenaga. So oh. kalau nak beli aircon eh, Sean, yeah. beli yang ada. Ah, sekarang saya ha, bawa yang itu. ada inverter. Okey, ah, dia okay. jimatkan tenaga. Okey, saya nak bagi satu contoh soalan bahagian B, dia panjang soalannya selalu berkaitan. So ini berkaitan satu situasi, dia beri satu situasi di mana uh, jurutera IRD ini ini dia dikendaki mereka bentuk sistem pencahayaan pita pintar untuk ruang pengujian kereta di Sebakelang. Uh, kekangan masa menyebabkan dia menyerah kepada bentuk sistem yang dimiliki oleh rakan karibnya. Dia tak develop, dia kena reka. Tapi dia tak reka masa uh, sebab tak ada masa, jadi dia ambil daripada rakan karib dia sedangkan reka reka bentuk itu tidak mematuhi keperluan teknikal yang ditetapkan untuk yang dikendaki oleh syarikat dia. Jadi berdasarkan situasi itu, nyatakan kod tata kelakuan profesional yang dilanggar. Eh, siapa nak jawab? Pantas sikit. Saya ah, tu. cepat. Ah uh, kod tata kelakuan yang profesional yang dilanggar, seorang jurutera mestilah bertindak sebagai orang yang dipercayai. Okey dia tak amanah lah ni uh. sebab dia suruh reka bentuk uh. tapi dia hanya ambil kawan dia punya saja. So satu markah sajalah sebab dia mesti dilihat sebagai pemegang amanah kepada majikan dan pelanggan je. Okey, terangkan kesan tindakan beliau terhadap. tadi ada tiga aspek kan? Sosial, ekonomi, alam sekitar. Okey, siapa boleh beri jawapan dengan pantas? Sosial. Dari dari segi sosial dia akan mendatangkan ke kesesahan kepada pengguna. Kesesahan kepada pengguna banyak kemalangan. Betul oh. sebab pencahayaan yang yang tak betul bila yeah. dia test, mungkin lampu sepatutnya begini, pencahayaan tu tak jadi jadi ...boleh menyebabkan kemalangan, kan? Okey, dari segi ekonomi macam mana? Ha, kalau dari segi ekonomi pula, mungkin syarikat akan mengalami kerugian... ...kerana perlu membaik-pulih ha, peralatan. Betul, pandai. Ataupun akan membayar saman. Ya, dia perlu kadang-kadang kena saman. Jadi, dia menanggung eh, risiko untuk membayar saman. Jadi, itu akan menjejaskan ekonomi. Dan yang ketiga? alam sekitar eh alam sekitar kenapa dia efek alam sekitar ni sebab bila sistem pencahayaan yang bermasalah ni dia boleh menyebabkan pencemaran cahaya kita kata kalau kita lalu dekat highway yang banyak hutan yang banyak hutan dan sebagainya tu ada hidupan liar kadang-kadang bila terlalu terang boleh menyebabkan haiwan terperanjat melintas jalan, aksiden kepada kita. Ah, oh. ha, jadi kita tak nak macam tu. Jadi markah dia banyak sikit lah dalam bahagian B ni. Ah, ha, dia kena terangkan sebab kata kerja dia terangkan. Dia kena beri fakta dan terangkan. Okey, lanjutan daripada itu. Kenal pasti kerjaya IRD ni. Senaraikan tiga peranan beliau. Siapa boleh kenal pasti? Jurutera Mereka Bentuk Lita Ah, ha, Perkataan dia tadi sebenarnya dia dah bagi clue dalam soalan. Soalan tadi dia kata Mereka Bentuk. Ya. Jadi kita terus fokus di situ. Okay, cuba senaraikan tiga peranan dia. Satu Yelah, peranan pun tak apa. Menyelidik. Per... Apa dia? Menyelidik. dia menyelidik. Menyelidik, merancang dan ha, ya, betul Mereka itu? Bentuk ha, betul Persepadu. Betul. Ha, membuat penyelidikan, membuat perancangan dan kena bangunkan Mereka Bentuk Lita itu sehingga pengeluaran produk. Alright. So, ada lagi tak kita boleh tanya? Ya, yeah, ada lagi sebab markah penuh adalah 15. So, dia berkait-kait begitu. So, terangkan langkah yang perlu diambil oleh pihak majikan untuk mengatasi isu berkaitan etika dan integriti. Beri saya satu isu, uh, satu langkah untuk mengatasi isu ini. Melaporkan kesalahan tata tertib kepada pihak yang berkaitan dan berkuasa. Okey, bila kita kata terangkan langkah yang perlu diambil, dia kena ikut urutan. Mula-mula buat apa? Memang itu betul tadi tu kena laporkan. Tapi sebelum laporkan, dia perlu ada apa? Dia mesti ada mewujudkan dulu unit etika dan integriti ini. Barulah aa, boleh lapor dan dia kena pantau dulu, kena siasat dulu, bukan terus melapor sahaja. Jadi dia kena buat semua-semua kerja ini. Alright, so itulah aa, contoh. Jadi saya rasa cukup sampai sini, okay? masa sangat mencumburu kita kan. Ha tu dia. Jadi itulah modul satu kejuruteraan elektronik. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Tapi sebelum tu Ego saya nak tanya ya, sebelum sebab sekarang kita dah belajar modul satu ya Igo. Tetapi untuk mereka yang yang memang dah minat untuk belajar ni ataupun yang mereka yang masih belum aa, mengambil kertas ni ataupun subjek ni kepada mereka yang mungkin tingkatan 3, tingkatan 2 ataupun mm -hmm. mungkin dalam sekolah rendah mungkin cikgu boleh nyatakan apakah kelemahan ataupun di mana murid-murid akan rasa susah apabila mengambil subjek ni tu. Okey, yang saya lihat pelajar-pelajar kita apabila mereka lemah dalam aspek matematik. Ya. Yeah. Kalau sebab dalam kejuruteraan memang ada bab hitungan. Soalan berkaitan kiraan kira mengira so mereka sebenarnya kena kata orang tu kena uh, kena boleh lah, boleh okay. faham konsep matematik ah ha, selalunya orang kata itu yang susah ah hmm. yalah, kan okey hmm. cikgu saya rasa cikgu pun ada sesi soal jawab dengan murid-murid kita kan cikgu ini tadi dah, sesi oh itu tadi jam. oh okey baik baik. so untuk sekarang saya pula nak tanya murid-murid kita yang ada dalam talian sama ada anda ada apa-apa soalan untuk tanya cikgu pula tadi cikgu ha. dah tanya anda soalan anda pula ada soalan tak kita ada masa lagi ya untuk soal jawab ni. Ya, kita ada lebih kurang lima minit lagi. Okey. Ha, boleh tanya. Siapa tanya ada saya soalan, boleh. Nak Tapi tanya? nak tanya Sean pun boleh sebab dia dah mengikuti kita punya pengajian. <laughs> boleh ha. juga. Saya ha. akan cubalah. Haikal apa-apa soalan Haikal? Hai. Jadi Oh, ada. nampaknya mereka dah faham juga. Mungkin kita boleh uji pula uh, kefahaman mereka juga. Mm. Okey, dari segi okey, selain daripada yang kita nampak kan, ada banyak kerja uh, kerjaya ataupun pekerjaan yang boleh diambil sebagai seorang jurutera uh, elektrik dan juga elektronik. Mungkin anda uh, anda ada di antara anda yang boleh berikan sekurang-kurangnya Tiga jenis uh, bukan jawatan tapi pekerjaan yang pekerjaan. anda boleh uh, ambil sebagai seorang jurutera elektrik dan juga elektronik. Siapa ha? yang nak cuba? Siapa nak jawab tu? Saya saya jawab. Okey, okay. Aikal lagi sekali ya. Okey, kalau tiga tu dia boleh jadi jurutera kawalan. jurutera sistem automasi yeah. ataupun yeah, jurutera berunding. Okey. Ha, betul. Adakah itu jawapan utama anda? Perlukan tarian hadiah? Ya. Betul Betul, Betul. Betul. sekali. Okey. A E plus, okay. plus A plus. Ha? plus. Okey go. Saya ada lagi satu soalan ni go untuk memulakan hmm. kita. Okey, uh, seperti yang anda tahu untuk setiap uh, setiap apa tu? Setiap negara ada Board of Engineers. Di Malaysia pula ada lembaga lembaga apa ya Lembaga Jurutera Malaysia. Lembaga Jurutera Malaysia. Okey, namakan ataupun boleh tak anda berikan satu atau dua peranan bagi uh, lembaga Jurutera Malaysia. Siapa yang nak jawab? Ha, ada yang ngantuk tak tu? Ha, yang ngantuk tu patut menjawab tu. Ha, ada nampak yang ya buka buku tiba-tiba. Ha. <laughs> siapa tu? Ha, siapa tu? Aini Sofia. Okey, Aini. Ha, jawab Aini. Mendaftar jurutera. Okey, satu. Mendaftar jurutera peranan dia. Ya. Lagi. Mendaftar jurutera dan memantau kerja-kerja jurutera tersebut. Okey. Okay, betul lah betul ya, mm. tu. Betul. 10 markah untuk anda. Ha. Maka yang kita <laughs> tak guna lah untuk kan, Ibu. Ha? Dia kalau satu jawapan satu markah oh, satu je. Satu markah. Okey kita ha. kita kedudukan <laughs> kedudukan makan sikit dah. Okey tak apa ego. Sekarang saya nak tanya pula kepada muimet kita yang ada dalam talian ya. Uh, se sebab anda dah belajar subjek ni ya dah lebih satu setengah tahun kan ego? Satu setengah tahun. Satu setengah tahun. Okey mungkin daripada pengalaman anda dan juga uh, ya pengalaman anda dalam mempelajari subjek ni uh, topik mana yang anda rasa paling susah untuk anda? Mungkin untuk setiap pelajar tu boleh berikanlah hmm. apa ini pendapat anda. Siapa yang nak cuba? Mesti ada yang di antara anda yang rasa tu subjek ni suka lah. Siapa tu? Ha. Wafi. Ah, wafi. wafi. Ya, Wafi. Kalau saya tajuk paling susah, uh, bab daya, pasal daya. Okey. Kenapa ya? Sebab pula kira-kira dia susah sikit. Banyak oh. lagi je. kerja. Okey. Kira-kira lah sebab ada banyak, Bagi formula. tu. Ha. Dia kadang-kadang kita tanya soalan hitungan ni dia berkait. Dia sebelum ha. dapat satu nilai dia kena kira nilai lain dulu. Oh, so bila ha. satu nilai itu salah semua salah ke ikut? Ah, macam itulah. Tapi lebih asalkan cara pengiraan kita betul tu dapat makan juga eh, kan ikut. Insya-Allah dapat. Oh, nasib ha. baik. Okey okey. Ah uh, saya rasa Azizi pun ada yang nak cakap tadi. Ya Azizi, silakan. Ah ya saya. Ah ya. Ah, bagi, bagi saya a uh, topik yang susah untuk AKE ni. Topik, topik bab hitunglah. Sebab saya lemah dalam matematik macam ni oh. agak suka lah. Okay, ya, Sebab saya nak tanya Azizi juga, bagaimana untuk anda dapat memperbaiki uh, masalah anda? Hmm. Uh, saya rasa untuk baiki dengan banyakkan buat latihan, uh, fokus dalam kelas. Ya. Lah. Uh, yelah. Tapi ada buat ke tak? InsyaAllah buat. Buatlah. Ada <laughs> pun cikgu cakap buat. Azizi memang antara pelajar yang rajin. Oh, iya ke? Latihan hmm, uh. tak pernah tak hantar. Oh, Fuh, hmm. terbaik. Ah. Huh? Okay, Kita okay, melalui zaman PKP di mana yeah. homework based learning kan. Yeah. Mengajar daripada rumah. Dia tak pernah cua, dia tak pernah culas lah masuk uh. kelas PKP itu. Ah, uh, oh, bila oh, okay. bergoogle meet memang dia Bagus. Okey, okay. baiklah cikgu. Terima kasih cikgu dan sebelum kita berakhir, mungkin cikgu boleh berikan sedikit kata-kata nasihat ataupun motivasi kepada mereka yang akan mengambil subjek ini untuk SPM tahun ini. Okey, buat pelajar-pelajar jurusan-kejurusan elektrik dan elektronik, tak perlulah kita nak kata, buka mindset kita. Jangan dalam kepala itu kata benda ni susah, benda ni susah. Bila awak cakap susah, memang dia akan jadi benda yang susah. Yeah. Dan kita akan tak ada kemahuan nak mempelajari dengan lebih. Sebab kita akan rasa malas. Susahlah benda ini. Sama macam admits kan? Betul tak? Bila susah, malas. Tapi sebenarnya kalau betul-betul awak terokai, kejutan elektrik elektron ini ada satu mata pelajaran yang interesting. Yang susah tak banyak. Yang tadi kata kawan kita kata tu dia susah topik hitungan. Hitungan hanya ada dalam empat uh, tiga topik atau empat topik saja. Oh bukan semua ya ah, Tak semua, tidak. Oh. Macam tadi, modul satu tidak ada hitungan. Ya. Modul dua ada hitungan. Ha. Modul tiga uh, kurang, tak ada. Modul 4 ada sikit hitungan, tak banyak. Ya. Ha. Modul 5, modul 6 kebanyakannya uh, kita teori and then praktikal buat projek. Ha. ha interesting sebab boleh buat projek, ya. boleh kembangkan inovasi, nak ya. mencipta sistem ke, nak buat sistem kuasa yang Mini Ah gitu lah yeah. Aa, okay. Baiklah, cikgu. Bagi murid-murid kita yang ada di rumah ataupun yang masih memilih aliran maker uh, sama ada untuk ambil subjek ni ataupun tidak, mungkin cikgu boleh berikan kata-kata uh, nasihat. Bukan nasihat tetapi apa yang boleh menarik minat maker untuk mengambil subjek ni cikgu. Okey. Begini. Bila anda lihat sesuatu bergerak. Yeah. Contoh eh, electromotive train ataupun kita panggil apa? EM eh alat itu. Ah, yang tu. ah ha, ya itu. Kita pendekkan tu. Ha. Tidak akan terfikir di kepala kita tu macam mana boleh gerak tu. Benda-benda ha. ha. yang boleh bergerak secara automatik ni, saya curious curiosity saya sangat tinggi. Ya. Kita tengok ada kereta mainan boleh bergolek-golek panjat dinding pun ada. Ah, ha, ada. Ah, ha, saya kopak mainan anak saya tengok ha. kenapa dia boleh panjat dinding. Oh. Kereta boleh panjat dinding ni. Ah, ya. ha, jadi kalau awak menceburi, awak ada minat nak merungkai kenapa eh benda ni boleh macam ni bila kita tepuk tangan buka lampu boleh hidup kita petik jari muzik boleh ni macam yeah. mana benda tu boleh jadi ya yeah. ha mari ceburilah Kejuruteraan elektrik dan elektronik kita tengok ada kabel untuk menghantar arus, tapi bila ada burung tak kena pula renjatan elektrik. Ah, yeah. Tapi bila kita pegang kena. Uh, uh. Ah kenapa? Uh. Ah belajar kejuruteraan elektrik elektronik uh. anda akan tahu kenapa burung yang bertengge tidak kena renjatan elektrik. Yeah. Kenapa manusia yang memegang main layang-layang kena terus terkejut. Uh. Ah jadi terokai bidang kejuruteraan elektrik elektronik. Wow. Muka rahsia dunia. Ya. Yeah. Uh. Saya pula tertarik pula untuk ambil subjek ni cikgu. Ajo pergi masuk sekolah teknik Melaka. Oh, A+ plus Sean. Okey. Terima kasih cikgu dan lagi sekali terima kasih kepada cikgu Kamaria atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini sama, dan juga sama. kepada murid-murid kita yang ada dalam talian iaitu Naizatul, Haikal, uh, Nur Ai, uh, Nur Ainin, uh, Wafi, Nur Iza Hani dan juga Azizi dan kepada mereka yang berada di rumah. Pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani Bueno Covid-19 dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Road to Success SPM 2021. Jumpa lagi. Bye. Jumpa lagi. Bye. Di TV KPM. di sini di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat maju jaya and good luck all the best kepada semua pelajar Sekolah Menengah Teknik Melaka juga kepada kepada anak didik saya dalam peperiksaan yang datang dan juga dalam bidang akademik yang diceburi. Harapan saya untuk anak saya yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini, semoga terus berusaha dan berusaha untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Semoga dipermudahkan menjawab soalan dalam SPM nanti. Terus cemerlang. Selamat maju jaya.